Halo, selamat pagi semua. Ini adalah Honda Accord 2.0 Auto DTIL tahun 2014. Oke, mari kita tengok condition engine dia. Alright, condition engine dia macam ni, oke? Okay? Engine masih lagi tip-top cantik ah. Oke. Okay. Mari kita tengok condition body dia. Alright, Honda Accord, oke? Okay? Kita ni baru saja masuk ah, baru masuk. Memang cantik ah, condition engine, gearbox sama suspension masih dalam condition yang cantik lagi. Condition cat semua pun masih lagi okey lah. Ha, ada sikit-sikit saja cara. Kalau mau cat satu layer, ha, sudah cantik ah. Okey, kalau yang minat ni kita boleh datang kedai saya tengok dan test, okey. Accord ni boleh buat loan bank, loan credit atau jual cash ah. Alright. Lampu depan dia. Okey, ini di meta ya. Alright, kita tengok condition dalam. Okey, condition dalam dia macam ni. Okey. Ini function semua okey, cantik lagi. Radio okey, aircon pun sejuk lagi. Okey, dashboard dia pun masih cantik ah. Alright, dia punya seat, leather seat ni. Lagi ada electric seat control sini. Seat cantik lagi. Okey, kita tengok belakang. Alright, seat belakang ni macam ni, okey. Pun masih cantik juga. Lagi belakang sini ada aircon. Okay. Depan dia macam ni. Kalau you minat, boleh datang ke desa tengok. Thank you.